Bagus parking sini, oh, cantik parking. Ya, sini boleh. Tapi nanti saya kena senggol dua lah, mana tidak tahu. Jam radu kan? Berapa harga? RM5,058. Diskaun RM58 boleh lah. Kira genap 5K. Okey lah. Ui, ini 6,5. Hah? 6,5 tu? Itu desain baru ni. Tapi ini macam perempuan ni. Ini perempuan. Kembang api? Ini pun macam perempuan. Lelaki ni biasa besar. Ini lagi ganas tu RM7,000. Satu pasang. Tu kalau ada menambah, nyam. Dua-dua tu harga. Kalau tak, macam. Berani. Kalau ni memang lah. 10% ya? Ni. Dia tak suka, dia mau begini. Tengok agaknya. Oh, ini 15. Apa brand tu? Rado je. Rado. Jadi apa ikat tepi 15 lah. Wih, 10K. Mulai tahan Rado ni. Boleh bayar separuh dulu kan? Nanti kita beli baru ambil. Boleh begitu kan? Boleh. Jangan lama lah. Dalam 1 tahun boleh kan? Macam kenal. Ni orang Lak Datu kan? Ah, okey.
hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.